Kerajaan masih mengekalkan keputusan tidak membenarkan pengeluaran wang simpanan dalam tabung kumpulan wang simpanan pekerja KWSP menjelang pembentangan bajet 2023 pada 24 Februari ini. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata kerajaan kekal dengan keputusan bagi mencari usaha mengurangkan beban tanpa memberi impak terhadap pemegang akaun ketika menghadapi hari persaraan nanti. Kita sudah perjelaskan dahulu diminta dikeluarkan, banyak dikeluarkan, jadi yang tinggal RM10,000, RM5,000 yang hendak dikeluarkan itu kena fikir apa pilihan kita. Ada RM5,000, RM10,000 hendak keluar, pencen 4 tahun lagi apa hendak jadi? Betul, pengeluaran untuk kelangsungan hidup. Tetapi kalau wang dia ada, tak apa. Kalau wang dia ada, ada RM5,000, tinggal RM3,000. Jadi kalau dia pencen esok, ada yang hendak pencen 2 tahun, 3 tahun lagi. Kerajaan sebelum ini sudah pun membenarkan pengeluaran khas daripada akaun 1 dan 2 KWSP melalui skim iLestari, iSinar dan iCitra masing-masing April 2020, Januari, Mac serta Ogos 2021 bagi membolehkan rakyat berdepan tekanan ekonomi ketika pandemik COVID-19. Dalam pada itu, Anwar ketika ditemui selepas menyampaikan syarahan ulung kursi sidik fazil reformasi pendidikan untuk kesejahteraan masa depan Malaysia dekat Dewan Chancellor Universiti Selangor, UNISEL, turut menjelaskan bajet 2023 bakal memberi keutamaan kepada penyelesaian kos sara hidup serta menangani defisit ekonomi. Menurutnya, keutamaan kerajaan kini melibatkan penyelesaian isu asas termasuk keselesaan rakyat serta jaminan bekalan makanan di samping perbelanjaan pembangunan digital. Bajet saya sudah jelaskan keutamaannya adalah untuk tangani defisit digital dan keterjaminan makanan, keselesaan rakyat dan masalah kos sara hidup. Yang lain saya akan umumkan masa belanjawan. Semalam beliau dalam majlis perhimpunan bulanan Kementerian Kewangan menjelaskan belanjawan kali ini akan menggariskan tindakan yang lebih radikal untuk mendepani masalah negara yang lebih berani. Anwar juga, Menteri Kewangan, menyatakan rangka bajet 2023 akan memberi fokus untuk memacu pertumbuhan ekonomi negara supaya meyakinkan pelabur, seterusnya berupaya memberi rahmah pada rakyat secara menyeluruh.